Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wa sallam ala rasulihil Al karim Amma Aba. InsyaAllah kita dengar Beberapa buah hadis mengenai Kelebihan ayat kursi Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita insyaAllah An-Nabi Hurayta anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallam Suratul Baqarati fiha ayatun sayyidatu ayil quran la tuqra'u fi baitin wa fihi shaytan illa kharaja minhu uh, kharaja minhu ayatul kursi sayyidina abu hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda terdapat satu ayat dalam surah al-baqarah yang merupakan penghulu bagi ayat-ayat al-Quran. Sebaik saja ayat itu dibacakan dalam mana-mana rumah sedangkan dalam rumah itu ada syaitan maka syaitan itu akan terus keluar. Ayat itu ialah ayat kursi. Saidina Abu Hurairah radhiyallahu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Terdapat satu ayat dalam surah Al-Baqarah yang merupakan penghulu bagi ayat-ayat Al-Quran. Sebaik saja ayat itu dibacakan dalam mana-mana rumah sedangkan dalam rumah itu ada syaitan maka syaitan akan terus keluar." Ayat itu ialah ayat kursi. Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala wakkalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihifzi zakat Ramadan fa atani atin fa ja'ala min at-ta'am fa akhadhtu wa qultu la arfa annaka ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inni muhtajun wa alayya ayalun wa li hajatun shadidatun قال فخليته عنه فأصبحت فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة ما فعل أسيرك الباحرة قال قلت يا رسول الله شكا حاجة شديدة وعيالا فرحم فرحمت فخليت سبيله قال أما إنه قد كذبك وسيعود فعرفت أنه سيعود لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيعود فرص فرصت فجاء يحسو من الطعام فاخذته فقلت لارفعنك لا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دعني فاني محتاج وعلي عيال لا اعود فرحم فرحمته فخليت سبيله فاصبحت فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبو هريره ما فعل اثيرك؟ قلت يا رسول الله شك حاجه شديده وعيالا فرحمته فخليت سبيله قال اما انه قد كذبك وسيعود فرصدته ثالثة فجعل ياسف من الطعام فأخذته فقلت لأرفعنك لا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهذا آخر ثلاث مرات أنك تزعم لا تعود ثم تعود قال دعني أعلمك كلمات ينفعك الله بها قلت ما هن قال إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم حتى تختم الآية <applause> فإنك لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح فخليت سبيله فأصبحت فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما فعل أسيرك الباحرة قلت يا رسول الله زعم أنه يعلمني كلمات ينفعني ينفعني الله بها فخليت سبيله قال ما هي قلت قال لي إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي من أولها حتى تختم تختم الآية الله لا إله إلا هو الحي القيوم وقال لي لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك الشيطان حتى تصبح وكانوا أحرص شيء على الخير فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما إنه قد صدق صدقك وهو كذوب ta'lamu man tukhatibu mundu salasin mundu salasi layalin ya Aba Hurairah qala la qala zakat shaytan. Sina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melantik saya untuk menjaga harta zakat fitrah seorang lelaki telah datang dan mula meraup bijir, bijirin daripada harta zakat itu dengan kedua tangannya saya telah menangkapnya dan berkata kepadanya <tuh> Saya mesti bawa kamu kepada Rasulullah. Dia berkata, saya ini seorang yang berhajat. Saya menanggung ahli keluarga dan saya sangat memerlukan. Sayyidina Abu Hurairah berkata, lantas saya telah melepaskannya. Setelah pagi hari saya telah berjumpa Nabi dan baginda telah berkata kepada saya, wahai Abu Hurairah, apakah yang telah dilakukan oleh tawanan kamu semalam? Allah Subhanahu wa taala telah mengkhabarkan peristiwa ini pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya pun menjawab ya Rasulullah, dia telah mengadu keadaannya yang sangat memelukan dan dia menanggung ahli keluarganya. Maka saya telah berasa kasihan terhadapnya, maka saya telah melepaskannya. Baginda bersabda, jaga-jagalah. Dia telah membohongimu dan dia akan datang lagi. Lantaran sabdaan Nabi itu, saya telah meyakini bahawa dia pasti akan datang. Maka saya telah menunggunya. Dia datang lagi dan mula meraup-meraup bijirin-bijirin dengan kedua tangannya. Saya telah menangkapnya dan berkata, "Saya mesti membawa kamu berjumpa Nabi." Dia berkata, "Tolonglah lepaskan saya. Saya adalah saya sangat memerlukan dan saya menanggung ahli keluarga saya. Saya tidak akan datang lagi." Lantaran itu saya telah berasa kasihan kepadanya Maka saya telah melepaskannya. Apabila pagi baginda bersabda pada saya, Ya Abu Hurairah, apa yang telah dilakukan oleh tawananmu? Saya menjawab, Ya Rasulullah, dia mengadu keadaan keluarganya. Memerlukan dan dia menanggung serangan ahli keluarga yang ma keluarganya. Maka saya telah berasa kasihan terhadapnya, lalu saya melepaskannya. Baginda Rasulullah SAW bersabda, berhati-hatilah. Dia telah membohongi kamu dan dia akan datang lagi. Dan antara itu, saya telah men terus menunggunya. Dia datang lagi dan merauk bijirin dengan kedua tangannya. Saya telah menangkap dan berkata, saya mesti membawa kamu berjumpa Nabi. Ini kali yang ketiga dan terakhir, kamu berjanji bahawa kamu tidak akan datang. Tapi kamu datang juga. Dia berkata, lepaskanlah saya. Saya akan mengajarkan kamu ayat-ayat yang dengan perantaraannya Allah akan memberi manfaat pada kamu. Saya bertanya, apakah ayat itu? Dia menjawab, Apabila kamu hendak berbaring di tempat tidur kamu maka bacalah ayat kursi. Maka Allah akan mengutuskan untuk kamu seorang penjaga dan syaitan tidak akan dapat menghampiri kamu sehingga subuh. Lantaran itu saya telah melepaskannya. Pada waktu pagi baginda bertanya kepada saya, "Apakah yang telah dilakukan oleh tawanan kamu semalam?" Saya menjawab, "Dia katakan kepada saya bahawa dia akan ajar pada saya ayat yang dengan perantaranya Allah akan memberi manfaat pada saya maka pada kali ini pun saya melepaskannya bagi dia bertanya apakah ayat itu saya menjawab dia berkata bahawa apabila kamu hendak baring di tempat tidur maka bacalah ayat kursi sehingga akhir maka Allah akan utuskan seorang penjaga untuk kamu sehingga ke subuh tidak ada syaitan yang boleh menghampiri kamu perawi mengatakan bahawa para sahabat sangat gemar terhadap perkara kebaikan oleh itu pada kali terakhir setelah mendengar perkara kebaikan tawanan itu dilepaskan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dengarlah. <coughs> dia telah bercakap benar dengan kamu walaupun dia pendusta besar. Wahai Abu Hurairah, adakah kamu tahu dengan siapa kamu berbicara semenjak tiga malam? Saya menjawab saya tidak tahu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dialah syaitan yang datang dengan tipu daya untuk mengurangkan harta zakat. Hadis riwayat Bukhari Dalam riwayat Sina Abu Ayub Ansari Syaitan telah berkata Apabila kamu masuk ke rumah Bacalah ayat-ayat ini Niscaya syaitan, jin dan seumpamanya Tidak akan menghampirimu Hadis riwayat Tirmizi <coughs> Alhamdulillah kita telah dengar Dua hadis menaik. Dua hadis mengenai kelebihan ayat kursi. Dan Allah Subhanahu Wa Taala akan pelihara kita daripada apa? daripada syaitan. Hmm. satu hadis tu syaitan sendiri yang ajar pada sahabat mengenai kelebihan ayat kursi mana kalau kita baca nak tidur Allah akan minta kita daripada syaitan jin dan sebagainya daripada makhluk makhluk kejahatan-kejahatan makhluk Allah akan minta kita malam tu jadi mudah-mudahan lah kita Allah SWT beri taufik dan hidayat untuk kita amalkan bacaan kursi insyaallah subhanallah wa bihamdi rabbikallahi mahsha